Pelajaran 1. Saya minta maaf saya terlambat 15 minit. Ana, saya minta maaf saya terlambat 15 minit. Sesuatu yang tidak dijangka muncul. Tiada masalah, John. Kehidupan berlaku, dan kelewatan dapat difahami. Adakah semuanya baik-baik saja? Ya, semuanya baik-baik saja sekarang. Saya minta maaf kerana membuat anda menunggu. Tidak mengapa, John. Jangan risau mengenainya. Adakah terdapat apa-apa yang perlu kita fikirkan atau dibincangkan? Tidak betul-betul, saya rasa kita semua terjebak. Adakah terdapat apa-apa yang anda ingin kongsi atau bercakap tentang? Tiada apa-apa yang khusus terlintas di fikiran pada masa ini. Saya gembira semuanya baik-baik saja. Terima kasih kerana memahami, Ana. Saya menghargai fleksibiliti anda. Awak selamat datang, John. Kita semua mempunyai saat-saat ketika keadaan tidak berjalan seperti yang dirancang. Mari kita bergerak ke hadapan dan fokus Pelajaran pada 2. masa kini. Saya fikir saya mungkin kehilangan telefon saya. Ana, saya nampaknya tidak dapat mencari telefon saya di mana-mana sahaja. Saya rasa saya mungkin telah kehilangan. Oh tidak, betul-betul? Itu malang. Pernahkah Anda memeriksa semua tempat biasa, seperti poket Anda atau di sekitar rumah? Ya, saya telah melihat ke mana-mana. Saya juga menarik balik langkah saya, tetapi masih tiada tandanya. Itu mengecewakan. Adakah Anda cuba menghubungi telefon Anda atau menggunakan aplikasi penjejakan untuk mencarinya? Saya melakukannya, tetapi ia berada dalam mod senyap, jadi saya tidak dapat mendengarnya berdering. Dan malangnya, saya tidak memasang aplikasi penjejakan. Saya nampak. Mungkin Anda boleh cuba menghubungi pembekal perkhidmatan Anda untuk melihat apakah mereka boleh membantu mengesan atau Itu melumpuhkan idea yang telefon. baik. Saya akan menghubungi mereka dengan segera dan lihat apakah mereka boleh membantu saya. Mudah-mudahan mereka dapat memberikan beberapa panduan. Sementara itu, pastikan Anda menukar kata laluan Anda dan mengawasi sebarang aktiviti yang mencurigakan. Titik yang baik. Saya akan mengambil langkah berjaga-jaga untuk melindungi maklumat peribadi saya. Terima kasih kerana mengingatkan saya, Ana. Awak selamat datang, John. Kehilangan telefon boleh menyusahkan, tetapi ingat, ia hanya peranti. Yang penting ialah kekal selamat dan selamat. Anda betul, Ana. Ia hanya kemunduran sementara. Saya akan memberi tumpuan kepada kekal selamat dan mencari penyelesaian. Terima kasih atas sokongan anda. Pelajaran 3. Terdapat masalah dengan bekalan air kami akhir-akhir ini. Ana, ada masalah dengan bekalan air kami akhir-akhir ini. Kami mengalami tekanan air rendah dan kadang-kadang tiada air sama sekali. Oh tidak, itu menyusahkan. Adakah Anda melaporkannya kepada syarikat air atau pengurusan bangunan? Ya, saya sudah memberitahu mereka tentang isu ini. Mereka mengatakan bahawa mereka sedang berusaha memperbaikinya, tetapi ia mengambil masa lebih lama daripada yang dijangkakan. Itu boleh mengecewakan. Sementara itu, adakah Anda mempunyai rancangan sandaran untuk air? Saya telah menyimpan beberapa botol air sekiranya berlaku. Ia tidak banyak, tetapi ia harus membantu dalam keadaan kecemasan. Pemikiran yang baik. Ia sentiasa bijak untuk mempunyai bekalan sandaran. Pernahkah Anda mempertimbangkan alternatif lain seperti menggunakan air dari sumber berdekatan atau menghubungi perkhidmatan penghantaran Saya air? belum meneroka pilihan tersebut lagi. Saya akan melihat sumber air berdekatan dan melihat apakah perkhidmatan penghantaran tersedia di kawasan kami. Itu idea yang baik. Adalah penting untuk mempunyai akses kepada air bersih untuk keperluan harian. Beritahu saya jika Anda memerlukan bantuan dengan carian Anda. Terima kasih, Ana. Saya menghargai sokongan anda. Semoga masalah bekalan air dapat diselesaikan tidak lama lagi.
Awak selamat datang, John. Saya harap begitu juga. Tetap terhidrasi dan mari kita berharap penyelesaian yang cepat. Pelajaran 4. Saya mendengar kabar angin bahwa Elsa adalah teman wanita baru saya. Anna, saya mendengar kabar angin bahwa Elsa adalah teman wanita baru saya. Hanya ingin menjelaskan bahwa itu tidak benar. Oh, betul-betul? Itu menarik. Nah, itu hanya kabar angin, jadi saya tidak akan terlalu memperhatikannya. Ya, awak betul. Kabar angin boleh menyebar dengan cepat, tetapi ia tidak menjadikannya benar. Saya hanya mahu memastikan tidak ada kekeliruan. Saya faham. Ia sentiasa baik untuk membersihkan perkara dan mengelakkan salah faham. Orang cenderung membuat andaian berdasarkan gosip. Sudah tentu. Saya menghargai persahabatan kami dan saya tidak mahu apa-apa membahayakannya. Terima kasih kerana memahami, Anna. Tiada masalah, John. Persahabatan kita juga penting bagi saya. Jangan risau tentang kabar angin. Mereka akan mati akhirnya. Terima kasih kerana meyakinkan saya, Anna. Ia bermakna banyak. Mari kita fokus pada persahabatan kita dan mengabaikan gosip. Pelajaran 5. Adakah Anda berfikir tentang membeli buku baru untuk anak-anak kami? Anna, adakah anda berfikir tentang membeli buku baru untuk anak-anak kami untuk semester yang akan datang? Ya, saya telah melihatnya. Adalah penting untuk mempunyai sumber yang diperlukan untuk pengajian mereka. Sudah tentu. Adakah anda mempunyai senarai buku yang mereka perlukan? Saya mahu memastikan kita dapat semuanya tepat pada waktunya. Ya, saya telah menyemak laman web sekolah untuk senarai buku yang diperlukan. Saya boleh berkongsi dengan Anda. Itu akan membantu. Adakah terdapat tempat atau laman web tertentu yang anda cadangkan untuk membeli buku tersebut? Saya pernah mendengar perkara baik mengenai kedai buku dalam talian yang menawarkan buku teks dengan harga diskaun. Kami juga boleh menyemak kedai buku tempatan atau melihat apakah sekolah mempunyai sebarang cadangan. Kedai buku dalam talian terdengar mudah. Kami boleh membandingkan harga dan mencari tawaran terbaik. Mari pastikan untuk memesan lebih awal untuk mengelakkan sebarang kelewatan. Itu titik yang baik. Kami harus memesan mereka tidak lama lagi untuk memastikan mereka tiba sebelum semester bermula. Adakah anda fikir kita juga harus mempertimbangkan untuk membeli buku tambahan atau panduan belajar? Ia mungkin patut dipertimbangkan, terutamanya jika mereka dapat memberikan sokongan dan sumber tambahan untuk pengajian mereka. Kami boleh menyemak dengan guru mereka untuk sebarang cadangan. Idea yang hebat. Mari kita hubungi guru mereka dan lihat apakah ada bahan tambahan yang mereka cadangkan. Kedengarannya seperti rancangan. Dengan berbuat demikian, kita dapat memastikan anak-anak kita mempunyai semua yang mereka perlukan untuk Sudah berjaya tentu. secara akademik. Melabur dalam pendidikan mereka adalah penting. Terima kasih kerana memimpin perkara ini, Anna. Awak selamat datang, John. Ia adalah usaha pasukan. Saya gembira kami berada di halaman yang sama dalam hal pendidikan anak-anak kami. Pelajaran 6. Adakah Anda ingin minum? Anna, adakah anda ingin minum? Saya akan membuat sendiri secawan kopi. Pasti, John. Kopi terdengar bagus. Saya juga akan minum cawan. Tolong. Hebat. Bagaimana anda mengambil kopi anda? Gula, susu, atau apa-apa lagi? Sedikit susu, tolong. Saya suka berkrem tetapi tidak terlalu kuat. Diperhatikan. Saya akan menjadikannya seperti yang anda suka. Adakah anda lebih suka jenama atau rasa tertentu? Saya tidak terlalu pilih-pilih.
Apa sahaja yang Anda ada, baik-baik saja dengan saya. Kejutkan saya. Baiklah, saya akan mengejutkan Anda dengan sesuatu yang bagus. Biar saya menyediakan kopi. Adakah Anda memerlukan apa-apa lagi? Tidak, itu sahaja buat masa ini. Terima kasih kerana menawarkan, John. Saya menghargainya. Awak selamat datang, Anna. Ia adalah keseronokan saya. Saya akan kembali dengan kopi tidak lama lagi. Pelajaran 7. Adakah Anda mahu pergi bersama saya untuk tenis? Anna, awak nak pergi bersama saya untuk tenis. Cuaca hebat dan saya fikir ia akan menyeronokkan untuk bermain beberapa pusingan. Tenis terdengar seperti idea yang hebat, John. Saya tidak bermain seketika, tetapi saya ingin mencubanya. Itu bagus untuk mendengar. Kita boleh mengadakan perlawanan persahabatan dan menikmati beberapa latihan pada masa yang sama. Kira saya masuk. Perlukah kita membawa rakit kita sendiri? Atau adakah Anda mempunyai satu tambahan? Saya mempunyai rakit tambahan, jadi jangan risau di sana. Pastikan Anda memakai pakaian yang selesa dan bawa botol air. Akan lakukan. Saya akan memastikan untuk berpakaian dengan betul dan kekal terhidrat. Pukul berapa kita berjumpa? Bagaimana dengan kita bertemu di gelanggang tenis pada pukul 4 petang? Itu sepatutnya memberi kita masa yang cukup untuk memanaskan badan. Kedengarannya bagus. Saya akan jumpa Anda di sana pada pukul 4 petang. Mari kita menikmati permainan tenis yang menyeronokkan dan bertenaga. Sudah tentu. Saya menantikannya. Jumpa kamu di gelanggang, Anna. Pelajaran 8. Saya mengalami sakit tekak akhir-akhir ini. Anna, saya sakit tekak akhir-akhir ini. Ia telah mengganggu saya selama beberapa hari sekarang. Oh tidak, itu tidak menyenangkan. Pernahkah Anda mencuba ubat atau mengambil apa-apa untuknya? Saya telah minum teh hangat dengan madu dan ia memberikan kelegaan sementara. Tetapi kesakitan terus kembali. Mungkin patut berjumpa doktor jika ia berterusan. Mereka boleh menentukan punca dan memberikan rawatan yang sesuai. Awak betul. Sekiranya tidak bertambah baik tidak lama lagi, saya akan membuat janji temu untuk memeriksanya. Idea yang baik. Sementara itu, Anda juga boleh mencuba berkumur dengan air garam suam untuk menenangkan tekak Anda. Saya akan mencubanya. Terima kasih atas cadangan itu, Anna. Mudah-mudahan ia membantu mengurangkan ketidakselesaan. Awak selamat datang, John. Saya harap ia akan menjadi lebih baik tidak lama lagi. Berhati-hati dan berehat suara Anda sebanyak mungkin. Terima kasih, Anna. Saya menghargai keprihatinan dan nasihat Anda. Saya akan bertenang dan memberi rehat kepada tekak saya. Pelajaran 9. Adakah Anda akan bekerja hari ini? Anna, awak akan bekerja hari ini. Saya tertanya-tanya adakah kita boleh berkereta. Sebenarnya, saya bekerja dari rumah hari ini. Saya mempunyai beberapa tugas yang boleh saya selesaikan dari jauh. Itu mudah. Saya juga mempunyai pilihan untuk bekerja dari rumah, tetapi saya sedang mempertimbangkan untuk pergi ke pejabat untuk perubahan pemandangan. Saya faham. Kadang-kadang perubahan persekitaran boleh menyegarkan. Tetapi jika Anda lebih suka, kami masih boleh berkereta pada hari-hari lain. Kedengarannya seperti rancangan yang baik. Kami boleh menyelaras dan berkereta pada hari-hari ketika kami berdua pergi ke pejabat. Sudah tentu. Ini adalah cara terbaik untuk menjimatkan masa perjalanan dan mengurangkan jejak karbon kami. Saya setuju sepenuhnya. Selain itu, selalu bagus untuk mempunyai syarikat semasa perjalanan. Kita boleh mengejar atau mendengar muzik bersama-sama. Pasti.
Carpooling menambah elemen sosial pada perjalanan dan boleh menjadikannya lebih menyeronokkan. Mari kita merancangkannya untuk masa depan. Kedengarannya bagus, Anna. Terima kasih kerana mempertimbangkannya. Saya akan memberitahu anda apabila saya memutuskan untuk pergi ke pejabat lain kali. Sempurna. Pastikan saya diberi maklumat dan kami akan menyelaraskan dengan sewajarnya. Nikmati hari anda bekerja dari pejabat atau di rumah. Pelajaran 10. Saya baru membeli dompet baru untuk anda. Anna, meneka apa? Saya baru sahaja membeli beg baru untuk anda sebagai kejutan. Oh wow, John. Itu sangat bijaksana dari awak. Saya benar-benar tersentuh. Terima kasih. Awak selamat datang, Anna. Saya perhatikan dompet lama anda mula menunjukkan tanda-tanda kiusan, jadi saya fikir sudah tiba masanya untuk naik taraf. Itu sangat manis bagi anda untuk melihat dan mengambil tindakan. Saya menghargai perhatian anda terhadap perincian. Saya gembira anda suka isyarat itu. Saya harap dompet baru sesuai dengan gaya anda dan melayani anda dengan baik. Saya pasti ia akan menjadi sempurna. Anda mempunyai rasa yang hebat, dan saya percaya pilihan Anda. Saya tidak sabar Saya untuk teruja melihatnya. untuk anda melihatnya juga. Saya tahu anda akan membuatnya dengan keyakinan dan keanggunan. Terima kasih sekali lagi, John. Ia bermakna banyak bagi saya. Anda sentiasa tahu bagaimana membuat saya berasa istimewa. Keseronokan saya, Anna. Melihat awak bahagia membuatkan saya bahagia. Anda layak mendapat yang terbaik. Pelajaran 11. Dinosaur sentiasa mempesona saya. Anna, adakah anda pernah tertanya-tanya bagaimana rasanya melihat dinosaur sebenar? Sudah tentu, John. Dinosaur selalu menarik perhatian saya. Sangat luar biasa untuk memikirkan makhluk kuno ini yang berkeliaran di bumi. Saya bersetuju. Saiz dan kepelbagaian mereka sangat mengagumkan. Saya sering membayangkan bagaimana rasanya untuk menyaksikan mereka di habitat semula jadi mereka. Ia akan mendebarkan dan mengagumkan. Saya tidak dapat membayangkan besarnya beberapa dinosaur yang lebih besar. Dan peluang untuk memerhatikan tingkah laku mereka dan memahami lebih banyak tentang kehidupan mereka akan menjadi impian yang menjadi kenyataan bagi banyak saintis. Pasti. Sungguh menakjubkan betapa banyak yang kita pelajari tentang dinosaur melalui paleontologi, tetapi masih banyak lagi yang perlu ditemui. Itu benar. Setiap penemuan fosil baru menambah pemahaman kita tentang makhluk kuno ini dan membantu melukis gambaran yang lebih jelas tentang dunia mereka. Saya harap generasi akan datang dapat mengalami beberapa bentuk makhluk seperti dinosaur, walaupun mereka tidak sama dengan makhluk dari masa lalu. Itu akan menjadi luar biasa. Siapa yang tahu apa masa depan? Mungkin kemajuan dalam teknologi dapat membawa kita lebih dekat dengan kemungkinan itu. Ia menarik untuk difikirkan. Sehingga itu, kita dapat terus mengagumi keajaiban dinosaur melalui buku, muzium, dan filem. Sudah tentu. Dinosaur akan sentiasa memikat imajinasi kita dan mengingatkan kita tentang kepelbagaian kehidupan yang luar biasa sepanjang sejarah bumi. Pelajaran 12. Saya suka sop jagung. Anna, adakah anda pernah mencuba sup jagung? Saya membuat beberapa semalam dan ternyata sangat lazat. Kedengarannya menakjubkan. Adakah Anda mencampurkan sop untuk menjadikannya berkrem, atau adakah Anda membiarkannya Saya tebal? sebenarnya melakukan kombinasi.
Saya mencampurkan sebahagian besar sup untuk menjadikannya berkrem, tetapi saya menyimpan beberapa biji jagung untuk menambah sedikit tekstur. Itu idea yang bagus. Saya suka kontras antara tekstur berkrem dan tebal. Adakah Anda menghiasnya dengan apa-apa? Ya, saya menghiasinya dengan taburkan herba segar cincang dan sedikit minyak zaitun. Dia menambah sentuhan kesegaran yang bagus. Kedengarannya seperti hidangan berkualiti restoran, John. Saya kagum. Saya ingin mencuba sop jagung Anda pada suatu ketika. Terima kasih, Anna. Saya gembira dapat membuatnya untuk anda. Selalu lebih menyeronokkan untuk berkongsi makanan lazat dengan rakan-rakan. Itu sangat baik dari awak. Saya tidak sabar-sabar untuk itu. Beritahu saya apabila Anda merancang untuk melakukannya lagi. Akan melakukannya, Anna. Saya akan pastikan untuk memberi anda semangat. Ia akan menjadi pesta sup jagung. Pelajaran 13. Cahaya di ruang tamu tidak teratur. Anna, adakah anda perasan bahawa cahaya di ruang tamu tidak teratur? Ia telah berkelip dan tidak menyala dengan betul. Ya, saya juga perasan itu, John. Ia menjadi agak menyusahkan. Kita harus memperbaikinya secepat mungkin. Saya bersetuju. Adalah penting untuk mempunyai ruang tamu yang terang, terutamanya pada waktu malam. Saya akan memanggil juru elektrik untuk datang dan melihatnya. Itu akan menjadi hebat, John. Adalah lebih baik untuk menyerahkannya kepada profesional untuk memastikan ia diperbaiki dengan selamat dan cekap. Sudah tentu. Saya tidak mahu mengambil risiko sebarang masalah elektrik atau kerosakan selanjutnya dengan cuba memperbaikinya sendiri. Keselamatan terlebih dahulu, sesungguhnya. Sementara itu, kita boleh menggunakan beberapa lampu tambahan atau penyelesaian pencahayaan sementara untuk mencerahkan Itu idea bilik. yang baik. Kita boleh membawa beberapa lampu lantai atau lampu meja untuk menyediakan pencahayaan sementara sehingga lampu utama tetap. Ia akan menjadikan ruang tamu lebih berfungsi dan selesa. Saya menghargai tindakan cepat awak dalam hal ini, John. Tiada masalah, Anna. Saya mahu kita mempunyai ruang tamu yang berfungsi dengan baik dan selesa. Saya akan menjadualkan lawatan juru elektrik dengan segera. Terima kasih, John. Pendekatan proaktif Anda sangat dihargai. Mari kita tetapkan lampu itu dan nikmati ruang tamu yang terang lagi. Pelajaran 14. Adakah Anda pernah memikirkan kehidupan persaraan ideal Anda? Anna, adakah anda pernah memikirkan kehidupan persaraan ideal anda? Apa yang anda ingin lakukan apabila anda tidak perlu bekerja lagi? Sudah tentu, John. Saya mempunyai DC persaraan yang aman dan memuaskan. Satu perkara yang saya suka ialah melancong dan meneroka pelbagai bahagian dunia. Kedengarannya luar biasa, Anna. Perjalanan adalah cara terbaik untuk mengalami budaya baru, mencuba masakan baru, dan mencipta kenangan yang berkekalan. Pasti. Saya juga membayangkan menghabiskan masa yang berkualiti dengan keluarga dan rakan-rakan, menghargai hubungan tersebut dan mencipta yang baru. Itu penting. Membina dan memupuk hubungan adalah sesuatu yang sering kita tidak mempunyai banyak masa selama tahun-tahun bekerja kita. Tepat. Saya juga ingin mengejar hobi dan minat yang mungkin saya tidak mempunyai cukup masa sebelum ini, seperti melukis atau bermain alat muzik. Itu indah, Anna. Persaraan adalah masa yang tepat untuk meneroka dan menikmati nafsu yang membawa kita kegembiraan dan kepuasan. Dan jangan lupa menjaga kesihatan dan kesejahteraan kita. Terlibat dalam senaman yang kerap, makan dengan baik, dan mengutamakan penjagaan diri adalah penting. Sudah tentu.
Mengekalkan kesihatan fizikal dan mental yang baik akan membolehkan kita menikmati dan memanfaatkan sepenuhnya tahun persaraan kita. Setuju, John. Pada akhirnya, kehidupan persaraan ideal saya adalah tentang mencari keseimbangan antara kelonggaran, penerokaan, dan pertumbuhan peribadi. Kedengarannya seperti rancangan persaraan yang lengkap dan memenuhi, Anna. Saya harap kita berdua dapat menjalani persaraan ideal kita apabila tiba masanya. Pelajaran 15. Saya perhatikan Anda mendapat potongan rambut baru. Hei Anna, saya perhatikan awak mendapat potongan rambut baru. Ia kelihatan hebat. Terima kasih, John. Ya, saya memutuskan untuk mengubah keadaan sedikit. Saya mahukan gaya yang lebih pendek untuk musim panas. Ia sesuai dengan anda. Adakah anda pergi ke salon rambut biasa anda? Tidak, sebenarnya, saya mencuba salon baru kali ini. Saya mendengar mereka mempunyai stilis berbakat yang pakar dalam potongan bergaya. Itu keren. Adakah anda mempunyai gaya tertentu dalam fikiran? Saya menunjukkan stilis gambar potongan rambut bob yang saya suka. Kami membincangkannya, dan dia juga membuat beberapa cadangan. Bagus. Berapa lamakah masa yang diperlukan untuk keseluruhan proses? Ia mengambil masa kira-kira 1 jam. Stilis sangat teliti dan meluangkan masa untuk memastikan ia betul. Saya boleh tahu dia melakukan kerja yang hebat. Rambut anda kelihatan sangat anggun dan bergaya. Terima kasih, John. Saya sangat gembira dengan bagaimana ia ternyata. Rasanya lebih ringan dan lebih mudah untuk dikendalikan juga. Saya mungkin mempertimbangkan untuk memotong rambut sendiri. Sebarang cadangan untuk salon yang baik? Pasti. Saya boleh memberi Anda nama salon yang saya pergi. Mereka mempunyai beberapa penata gaya berbakat, jadi Anda boleh memilih yang Anda suka. Itu akan menjadi hebat. Saya akan memeriksa mereka. Terima kasih atas cadangan itu, Anna. Awak selamat datang, John. Saya pasti Anda akan menemui stilis yang hebat di sana. Beritahu saya bagaimana ia berlaku. Akan lakukan. Terima kasih sekali lagi, Anna. Nikmati potongan rambut baru anda. Terima kasih, John. Tangkap awak nanti. Pelajaran 16. Adakah Anda melihat tren fashion baru tahun ini? Hei Anna, adakah anda perasan tren fashion baru tahun ini? Ya, pasti. Satu tren yang saya lihat ialah blazer besar. Mereka seolah-olah ada di mana-mana sahaja. Oh, betul-betul? Kedengarannya menarik. Saya belum mencuba gaya itu sebelum ini. Bagaimana mereka kelihatan? Mereka memberikan suasana santai dan sedikit maskulin. Anda boleh memasangkannya dengan seluar jeans atau skirt untuk penampilan bergaya. Itu keren. Ada trend lain yang menarik perhatian anda? Ya, topi baldi telah membuat kemunculan semula. Mereka bagus untuk menambahkan sentuhan kasual dan suka bermain pada pakaian. Topi baldi, kan? Saya masih ingat mereka dari tahun 90-an. Sangat menarik bagaimana trend fashion kembali. Sudah tentu. Trend lain adalah kasut tebal berwarna-warni. Mereka menambah warna dan suasana sporty pada pakaian apapun. Saya pernah melihat orang memakainya. Mereka pasti menonjol. Ada trend untuk pakaian formal? Nah, saya perhatikan bahawa blazer baldu agak popular untuk majlis-majlis rasmi. Mereka memberikan sentuhan kemewahan dan kecanggihan. Blazer beludru terdengar berkelas. Saya mungkin mempertimbangkan untuk mendapatkan satu untuk acara khas.
Terima kasih atas tip, Anna. Awak selamat datang, John. Trend fashion boleh menjadi menyeronokkan untuk diterokai. Ada yang menarik perhatian anda akhir-akhir ini? Saya telah melihat banyak corak tiger pada t-shirt dan hoodies. Ia membawa kembali rasa retro dan menambah sedikit keunikan. Oh, saya suka tidy. Ini cara terbaik untuk menambah warna dan kepribadian pada almari pakaian anda. Pasti. Ia adalah perbualan yang menyeronokkan, Anna. Saya akan memerhatikan trend ini. Begitu juga di sini, John. Fashion sentiasa berkembang. Nikmati bereksperimen dengan gaya baru. Pelajaran 17. Adakah anda telah membaca buku komik popular sejak kebelakangan ini? Hei Anna, adakah anda membaca buku komik popular sejak kebelakangan ini? Ya, saya telah terpikat dengan siri Infinity Gauntlet. Ia adalah sebahagian daripada alam semesta Marvel dan ia menawan. Saya pernah mendengar perkara yang baik tentang itu. Ini mengenai sarung tangan yang kuat yang memberikan kebolehan luar biasa kepada pemakai, bukan? Tepat. Thanos, penjahat utama, berusaha untuk mengumpulkan semua batu Infinity untuk mendapatkan kekuatan muktamad. Jalan ceritanya sengit. Kedengarannya seperti bacaan yang mendebarkan. Saya telah memasuki siri Walkman akhir-akhir ini. Ini adalah novel grafik yang gelap dan kasar dengan watak-watak yang kompleks. Oh, saya pernah mendengar tentang Walkman. Ia terkenal dengan penerokaan mendalam mengenai isu-isu moral dan etika, bukan? Ya, itu sepatutnya. Ia menyelidiki kerumitan pahlawan super dan akibat tindakan mereka. Kedengarannya menarik. Saya perlu menyimaknya. Pernahkah anda menemui komik lain yang penting? Nah, siri Saga sangat disyorkan kepada saya. Ia adalah opera ruang dengan gabungan elemen sci-fi dan fantasi. Saya juga pernah mendengar perkara hebat mengenai Saga. Ia terkenal dengan pembinaan dunia yang unik dan watak-watak yang menarik. Sudah tentu. Ia juga ada dalam senarai bacaan saya. Ada komik lain yang anda nikmati? Saya telah mengikuti siri MS Marvel. Ini mengenai seorang gadis remaja bernama Kamala Khan yang mendapati dia mempunyai kuasa mengubah bentuk. Kedengarannya seperti siri yang menyeronokkan dan memberi kuasa. Perwakilan dalam komik sangat penting. Pasti. Sangat menyegarkan melihat watak-watak yang pelbagai mengambil perhatian. Jadi, ada cadangan lain? Nah, Batman, The Killing Joke adalah klasik. Ini adalah thriller psikologi yang menyelidiki kisah asal Joker. Saya pernah mendengar tentang itu. Batman dan Joker sentiasa mempunyai dinamik yang kuat. Saya akan menambahkannya ke senarai saya. Hebat. Saya harap anda menikmatinya. Seronok membincangkan komik dengan awak, Anna. Begitu juga, John. Komik mempunyai medium bercerita yang kaya. Selamat membaca. Pelajaran 18. Adakah anda pernah bersimah selama beberapa hari? Hei Anna, adakah anda pernah berkhemah selama beberapa hari? Ya, saya ada. Saya suka menghabiskan masa di alam semula jadi. Ini adalah cara terbaik untuk berehat dan memutuskan sambungan dari kesibukan harian. Kedengarannya menakjubkan. Saya telah berfikir untuk pergi berkhemah selama 3 hari. Adakah anda mempunyai sebarang petua? Pasti. Pertama, buat senarai semak barang penting seperti kemah, beg tidur, peralatan memasak, dan makanan. Idea yang baik.
Bagaimana dengan lokasinya? Ada cadangan untuk perjalanan perkhemahan 3 hari. Cari tapak perkhemahan dengan kemudahan seperti tandas dan sumber air. Ia akan menjadikan penginapan anda lebih selesa, terutamanya jika ia adalah kali pertama anda. Itu masuk akal. Saya akan mencari tapak perkhemahan yang menawarkan kemudahan tersebut. Aktiviti apa yang boleh kita lakukan selama 3 hari? Terdapat banyak pilihan. Anda boleh pergi mendaki, memancing, atau berkelah di tempat yang indah. Pastikan Anda menyemak peraturan tempatan dan garis panduan keselamatan. Hiking terdengar hebat. Saya akan mengemas beberapa kasut dan pakaian yang selesa untuk itu. Bagaimana dengan makanan semasa perjalanan? Rancang makanan ringkas yang mudah disediakan. Anda boleh membawa makanan prabungkus, sandwich, dan makanan ringan. Jangan lupa bawa air yang mencukupi juga. Diperhatikan. Saya akan membuat rancangan makanan dan mengemas dengan sewajarnya. Adakah terdapat apa-apa lagi yang perlu saya ingat? Ingatlah untuk membawa penghalau serangga, pelindung matahari, dan kit pertolongan cemas. Sentiasa lebih baik untuk bersedia untuk sebarang keadaan. Saya akan menambah item tersebut ke senarai semak saya. Terima kasih atas nasihat, Anna. Saya tidak sabar-sabar untuk perjalanan perkhemahan. Awak selamat datang, John. Saya pasti Anda akan mempunyai masa yang hebat. Nikmati 3 hari Anda di alam semula jadi. Pelajaran 19. Saya secara tidak sengaja memecahkan segelas air. Anna, meneka apa yang berlaku sebelum ini? Saya tidak sengaja memecahkan segelas air. Oh tidak, betul-betul? Itu malang. Adakah Anda baik-baik saja? Ya, saya baik-baik saja. Syukurlah, saya tidak terluka. Tetapi sekarang saya mempunyai kekacauan untuk membersihkan. Saya boleh bayangkan. Pecahan kaca boleh menjadi rumit. Pastikan Anda memakai sarung tangan dan gunakan penyapu dan kuali habuk untuk membersihkannya dengan teliti. Nasihat yang baik. Saya akan lebih berhati-hati. Ia hanya mengecewakan kerana saya tidak sabar-sabar untuk menikmati segelas air itu. Saya faham. Namun kemalangan berlaku. Hanya berhati-hati semasa mengendalikan barang kaca pada masa akan datang. Pasti. Saya akan cuba lebih berhati-hati. Adakah anda mempunyai petua untuk mencegah kemalangan seperti ini? Satu perkara yang boleh Anda lakukan ialah meletakkan kaca Anda di permukaan yang stabil, jauh dari tepi. Juga, cuba gunakan gelas tahan pecah atau plastik jika Anda bimbang tentang kerosakan. Itu idea yang bijak. Saya akan mengingatnya. Terima kasih atas petua, Anna. Awak selamat datang, John. Adakah terdapat apa-apa lagi yang boleh saya bantu? Tidak, itu sahaja buat masa ini. Saya akan membersihkan kekacauan dan lebih berhati-hati pada masa akan datang. Kedengarannya seperti rancangan. Berhati-hati dan beritahu saya jika Anda memerlukan sebarang bantuan. Pelajaran 20. Saya menghadapi masalah dengan komputer saya. Hei Anna, saya menghadapi masalah dengan komputer saya. Saya tidak boleh membuka fail yang saya perlukan. Oh tidak, itu mengecewakan. Apakah jenis fail itu? Ia adalah dokumen Word yang telah saya kerjakan selama beberapa hari. Saya benar-benar perlu mengaksesnya. Saya faham kebimbangan Anda. Pernahkah Anda mencuba sebarang langkah penyelesaian masalah lagi? Saya belum banyak mencuba lagi. Saya memulakan semula komputer saya, tetapi ia tidak membantu. Ada cadangan? Satu perkara yang boleh Anda cuba ialah menyemak sama ada Anda mempunyai sandaran fail tersebut.
Kadang-kadang, dersi sebelumnya disimpan secara Itu automatik. idea yang baik. Saya akan menyemak folder sandaran dengan segera. Mudah-mudahan, saya dapat mencari versi lama fail tersebut. Pilihan lain ialah cuba membuka fail pada komputer yang berbeza atau menggunakan perisian yang berbeza yang menyokong dokumen Word. Saya tidak memikirkannya. Saya akan mencubanya dan lihat apakah ia berfungsi. Terima kasih atas cadangan itu, Anna. Awak selamat datang, John. Sekiranya langkah-langkah tersebut tidak berfungsi, Anda mungkin ingin mempertimbangkan untuk menghubungi sokongan teknologi untuk Itu titik yang mendapatkan baik. bantuan lanjut. Sekiranya semuanya gagal, saya akan menghubungi mereka. Mudah-mudahan, ia tidak akan sampai ke demikian. Saya harap begitu juga. Kehilangan fail penting boleh mengecewakan. Beritahu saya jika Anda memerlukan bantuan lagi. Pasti, Anna. Saya menghargai nasihat Anda. Saya akan memaklumkan Anda tentang bagaimana ia berlaku. Pelajaran 21. Adakah rumit untuk memohon pinjaman? Hai Anna. Bagaimana hari Anda berjalan? Hai John. Ia berjalan lancar. Terima kasih. Bagaimana dengan awak? Saya juga baik. Hei, saya ingin bertanya kepada Anda sesuatu. Adakah rumit untuk memohon pinjaman? Nah, ia boleh kelihatan agak luar biasa pada mulanya, tetapi ia tidak semestinya terlalu rumit. Ia bergantung kepada jenis pinjaman dan pemberi pinjaman. Saya nampak. Saya sedang mempertimbangkan untuk memohon pinjaman perniagaan kecil dan saya tidak pasti di mana hendak bermula. Itu satu kebimbangan umum, John. Langkah pertama adalah untuk meneliti pemberi pinjaman yang berbeza dan memahami keperluan pinjaman mereka. Saya pasti akan melakukan beberapa penyelidikan dan membandingkan pilihan yang ada. Adakah terdapat dokumen atau kriteria khusus yang perlu saya sediakan? Setiap pemberi pinjaman mungkin mempunyai keperluan yang berbeza, tetapi secara amnya, mereka akan meminta maklumat peribadi dan kewangan Anda, seperti penyata pendapatan, sejarah kredit, dan rancangan perniagaan jika ia adalah Itu masuk untuk akal. pinjaman perniagaan. Saya akan mengumpulkan semua dokumen yang diperlukan dan memastikan rekod kewangan saya teratur. Itu pendekatan yang baik, John. Bersedia akan menjadikan prosesnya lebih lancar. Anda juga mungkin ingin mempertimbangkan untuk menghubungi pemberi pinjaman secara langsung untuk bertanya soalan khusus yang mungkin Itu cadangan Anda yang ada. bagus, Anna. Saya akan menghubungi mereka untuk menjelaskan sebarang keraguan dan mendapatkan pemahaman yang lebih baik tentang syarat pinjaman. Cemerlang. Ingat, adalah penting untuk membaca dan memahami terma dan syarat pinjaman sebelum meneruskan. Sudah tentu. Saya akan memastikan untuk menyemak dengan teliti syarat-syarat dan meminta penjelasan jika diperlukan. Skim cara yang harus dilakukan, John. Memohon pinjaman boleh menjadi langkah besar, tetapi dengan penyelidikan dan penyediaan yang menyeluruh, ia menjadi lebih mudah Terima dikendalikan. kasih atas nasihat, Anna. Saya berasa lebih yakin sekarang kerana saya mempunyai idea yang lebih baik tentang apa yang diharapkan. Awak selamat datang, John. Saya gembira saya dapat membantu. Semoga berjaya dengan permohonan pinjaman Anda. Terima kasih, Anna. Saya menghargai sokongan Anda. Selamat hari yang hebat. Anda juga, John. Berhati-hati dan bercakap dengan Anda tidak lama lagi. Selamat tinggal buat masa ini, Anna. Selamat tinggal, John. Pelajaran 22. Bagaimana hari Anda di tempat kerja? Hai Anna. Bagaimana hari Anda di tempat kerja? Hai John. Ia adalah hari yang sibuk, tetapi secara keseluruhan, ia berjalan lancar.
Bagaimana pula dengan Ia awak? juga cukup bagus. Hei, saya ingin bertanya, adakah anda mempunyai masa selepas bekerja hari ini? Sebenarnya, saya mempunyai masa lapang selepas bekerja. Apa yang ada? Saya tertanya-tanya sama ada anda ingin mengambil secawan kopi atau mungkin pergi berjalan-jalan di taman. Kedengarannya cantik, John. Saya akan menikmati secawan kopi dan perbualan yang baik. Hebat. Terdapat sebuah kafe yang selesa berdekatan. Kita boleh berjumpa di sana selepas bekerja. Adakah itu berfungsi untuk anda? Sudah tentu. Masa apa yang perlu kita jumpa? Bagaimana pula dengan jam 6 petang? Itu sepatutnya memberi kita masa yang cukup untuk berehat dan berbual sebelum terlambat. Kedengarannya sempurna, John. Saya akan jumpa anda di kafe pada pukul 6 petang. Saya tidak sabar-sabar untuk itu. Begitu juga, Anna. Dia akan menjadi baik untuk berehat dan mengejar kejadian. Saya akan jumpa awak nanti. Jumpa nanti, John. Selamat sepanjang hari. Anda juga, Anna. Berhati-hati sehingga itu. Selamat tinggal buat masa ini, John. Selamat tinggal, Anna. Pelajaran 23. Saya tertanya-tanya jika Anda ingin pergi ke pusat membeli belah dengan saya. Anna, saya tertanya-tanya adakah anda ingin pergi ke pusat membeli belah dengan saya kemudian. Adakah anda mahu pergi? Pasti, John. Kedengarannya menyeronokkan. Saya boleh menggunakan terapi runcit. Hebat. Terdapat beberapa kedai yang ingin saya lihat. Kami juga boleh makan tengah hari di sana jika anda bersedia. Kedengarannya seperti rancangan, John. Saya sentiasa bersedia untuk makanan yang baik dan melayari kedai. Hebat. Adakah kita akan bertemu di pusat membeli belah sekitar jam 2 petang? Kedengarannya bagus, John. Pukul 2 malam berfungsi untuk saya. Saya akan jumpa awak di sana. Sempurna. Saya akan menantikannya. Jumpa kamu tidak lama lagi, Anna. Jumpa kamu tidak lama lagi, John. Bersenang-senang sehingga itu. Terima kasih, Anna. Berhati-hati. Awak juga, John. Selamat tinggal buat masa ini. Selamat tinggal, Anna. Pelajaran 24. Terdapat diskaun istimewa di pasar raya hari ini. Hei, saya ingin memberitahu anda bahawa terdapat diskaun istimewa di pasar raya hari ini. Oh, betul-betul? Itu menarik. Apakah jenis diskaun yang kita bicarakan? Ini adalah tawaran beli satu dapatkan satu percuma untuk pelbagai barangan runcit, termasuk makanan ringan dan minuman. Kedengarannya seperti perkara yang hebat, John. Saya boleh menyimpan makanan ringan untuk minggu ini. Pasti, ini adalah peluang yang baik untuk menjimatkan wang dan mendapatkan hidangan kegemaran kami. Kira saya, John. Saya akan menaiki pasar raya selepas bekerja dan mengambil kesempatan daripada diskaun. Hebat. Saya akan jumpa awak di sana. Ia akan menjadi baik untuk berbelanja bersama dan mungkin menemui beberapa item baru. Kedengarannya seperti rancangan, John. Mari kita bertemu di pasar raya sekitar jam 5.30 petang. Adakah itu berfungsi untuk Sempurna, Anda? Anna. Pukul 5.30 petang sudah. Saya akan jumpa awak di sana. Hebat. Menantikannya. Jumpa kamu tidak lama lagi, John. Jumpa kamu tidak lama lagi, Anna. Semoga hari yang hebat sehingga itu. Awak juga, John. Berhati-hati.
Selamat tinggal buat masa ini, Anna. Selamat tinggal, John. Pelajaran 25. Adakah anda pernah ke pusat membeli belah akhir-akhir Awak ini? pernah ke pusat membeli belah sejak kebelakangan ini, Anna? Ya, saya pergi ke sana semalam. Ia sangat sesak. Saya tahu, bukan. Rasanya semua orang memutuskan untuk pergi membeli belah pada masa yang sama. Saya sukar mencari tempat letak kereta. Dan setelah masuk, sukar untuk bergerak. Saya merasakan cara yang sama. Lorong-lorong dibungkus dan terdapat barisan panjang di setiap kedai. Saya terpaksa menunggu sebentar hanya untuk mencuba beberapa pakaian. Ia agak mengecewakan. Saya boleh bayangkan. Sukar untuk menikmati membeli belah apabila ia begitu sesak. Pasti. Saya rasa saya akan cuba pergi pada hari kerja atau awal pagi lain kali. Itu idea yang baik. Ia mungkin kurang sesak dan lebih damai pada masa itu. Saya harap begitu. Lebih mudah untuk melayari dan mencari apa yang anda perlukan apabila tidak banyak orang di sekeliling. Sudah tentu. Mari merancang perjalanan membeli belah kami dengan sewajarnya untuk mengelakkan orang ramai pada masa akan datang. Kedengarannya seperti rancangan, John. Mari kita sasarkan untuk pengalaman membeli belah yang lebih tenang dan kurang sibuk. Setuju, Anna. Ia akan menjadi lebih menyeronokkan dengan cara itu. Pasti. Nah, saya akan ingat itu untuk kali seterusnya saya pergi membeli belah. Terima kasih atas sembang, John. Awak selamat datang, Anna. Senang membincangkan perkara ini dengan anda. Berhati-hati. Awak juga, John. Selamat hari yang hebat. Anda juga, Anna. Selamat tinggal. Pelajaran 26. Kita perlu pergi ke pasar raya untuk membeli lebih banyak makanan. Kita perlu pergi ke pasar raya untuk membeli lebih banyak makanan untuk esok. Saya bersetuju. Pantry kami kekurangan barangan penting. Apa yang anda fikir kita patut dapatkan? Ada item tertentu dalam fikiran? Kita mesti menyimpan buah-buahan, sayur-sayuran, dan beberapa pilihan protein seperti ayam atau tahu. Idea yang baik. Kita juga boleh mendapatkan roti, susu, dan telur untuk sarapan pagi. Ya, dan jangan lupa untuk mengambil makanan ringan dan minuman untuk makan di antara waktu makan. Betul, kita sepatutnya mempunyai beberapa pilihan untuk makanan ringan. Bagaimana dengan peralatan mandian dan bekalan pembersihan? Mari buat senarai apa yang kita perlukan, termasuk peralatan mandian, bekalan pembersihan, dan keperluan rumah tangga yang lain. Itu rancangan yang baik. Kita boleh melihat senarai sebelum kita pergi ke pasar raya. Dan jangan lupa untuk memeriksa sebarang diskaun atau tawaran di risalah mingguan pasar raya. Sudah tentu. Kita boleh menjimatkan wang dengan memanfaatkan tawaran tersebut. Baiklah, mari kita siapkan senara dan merancang untuk pergi ke pasar raya kemudian hari ini. Kedengarannya seperti rancangan, Anna. Kami akan pastikan kami mempunyai stok yang baik untuk esok. Hebat. Saya akan mula membuat senarai dengan segera. Jumpa kamu tidak lama lagi. Jumpa kamu tidak lama lagi, Anna. Mari kita dapatkan semua yang kita perlukan. Pelajaran 27. Berapa lama anda masih perlu menunggu? Berapa lama anda masih perlu menunggu? Saya tidak pasti. Garis itu seolah-olah bergerak perlahan-lahan. Ya, sudah mengambil masa yang agak lama. Mudah-mudahan, ia tidak akan lebih lama.
Saya harap begitu juga. Saya mempunyai jadual yang sibuk hari ini, dan saya perlu pergi tidak lama lagi. Saya faham. Menunggu boleh mengecewakan, terutamanya apabila anda mempunyai perkara lain untuk dilakukan. Tepat. Tetapi kadang-kadang, kita hanya perlu bersabar dan menunggu giliran kita. Itu benar. Ini adalah peluang yang baik untuk mengamalkan kesabaran dan meluangkan masa untuk berehat. Saya rasa awak betul. Saya akan cuba memanfaatkan sepenuhnya masa ini dan tetap tenang. Skim semangat. Mungkin anda boleh menggunakan masa ini untuk mengikuti bacaan anda atau mendengar beberapa muzik. Itu idea yang bagus. Saya akan mengeluarkan buku saya dan menikmati beberapa bab semasa menunggu. Kedengarannya seperti rancangan. Ia akan menjadikan penantian lebih tahan dan produktif. Pasti. Terima kasih atas cadangan itu, John. Sangat baik untuk mempunyai seseorang untuk bercakap sambil menunggu juga. Awak selamat datang, Anna. Saya gembira saya dapat membantu. Kami akan melalui tunggu ini bersama-sama. Ya, kita akan. Dan semoga, ia tidak akan lebih lama. Masa berlalu apabila anda terlibat dalam sesuatu. Sudah tentu. Sebelum anda mengetahuinya, giliran anda akan menjadi giliran anda. Gantung di sana. Saya akan, John. Terima kasih atas dorongan. Saya menghargainya. Tiada masalah, Anna. Kami berada dalam ini bersama-sama. Mari kita memanfaatkannya sepenuhnya. Setuju, John. Mari kita tetap positif dan sabar. Pelajaran 28. Adakah kita hampir di sana? Adakah kita hampir di sana? Saya fikir begitu. Menurut GPS, kami hanya beberapa minit jauhnya. Itu bagus untuk mendengar. Saya semakin lapar dan tidak sabar-sabar untuk sampai ke destinasi kami. Saya juga. Saya tidak sabar untuk mencuba makanan di restoran baru yang banyak kami dengar. Sama di sini. Saya pernah mendengar mereka mempunyai ulasan yang menakjubkan dan pilihan menu yang hebat. Ia sentiasa menarik untuk mencuba tempat-tempat baru dan menemui rasa baru. Sudah tentu. Meneroka masakan yang berbeza adalah salah satu perkara kegemaran saya untuk dilakukan. Saya juga. Saya gembira kami sentiasa bersedia untuk pengembaraan masakan bersama. Ia pasti lebih menyeronokkan untuk berkongsi pengalaman ini dengan seseorang. Saya bersetuju. Ia menambah keseronokan dan mewujudkan kenangan yang berkekalan. Kami bernasib baik kerana mempunyai satu sama lain sebagai rakan makan. Pasti. Di sini kita menarik ke tempat letak kereta. Kami telah tiba. Hebat. Mari pergi dan memuaskan selera kita. Saya tak sabar. Saya juga. Mari masuk dan nikmati hidangan hebat bersama-sama. Sudah tentu, Anna. Mari kita jadikan pengalaman makan ini tidak dapat dilupakan. Saya pasti akan berlaku, John. Mari pergi dan menikmati makanan yang lazat. Mari kita lakukannya, Anna. Happy appetite. Pelajaran 29. Adakah anda menemui kawasan perkhemahan? Adakah anda telah menemui kawasan perkhemahan? Ya, saya rasa saya menjumpainya. Koordinat GPS membawa saya ke tempat ini. Itu hebat. Adakah tempat yang sesuai untuk berkhemah? Ia kelihatan menjanjikan. Ia dikelilingi oleh pokok dan mempunyai ruang terbuka yang bagus untuk menubuhkan kemah. Cemerlang. Adakah terdapat sumber air berdekatan seperti sungai atau tasik?
Ya, saya melihat sebuah sungai hanya berjalan kaki singkat dari sini. Ia sesuai untuk memancing atau berenang. Itu bonus. Kami boleh menikmati beberapa aktiviti air semasa kami berkhemah. Pasti. Dan bahagian yang terbaik ialah kawasan itu kelihatan damai dan jauh dari kebisingan bandar. Skim yang kita cari, pelarian yang tenang di alam semula jadi. Saya gembira saya menemui tempat perkhemahan ini. Nampaknya ia akan menjadi pengalaman yang hebat. Ia pasti memang berlaku. Kita boleh mendaki, memanggang marshmallow di atas api unggun, dan hanya berehat. Saya tidak sabar untuk memutuskan sambungan dari dunia yang sibuk dan membenamkan diri dalam alam semula Saya juga. jadi. Ia akan menyegarkan untuk berehat dan menikmati kesederhanaan kehidupan luar. Saya setuju, John. Mari kita mula menubuhkan kem dan memanfaatkan sepenuhnya lokasi yang indah ini. Kedengarannya seperti rancangan, Anna. Mari nikmati pengembaraan perkhemahan kami sepenuhnya. Sudah tentu, John. Mari buat kenangan yang tidak dapat dilupakan dalam suasana yang tenang ini. Saya tidak sabar-sabar untuk itu, Anna. Mari kita mulakan dan merangkul semangat perkhemahan. Pelajaran 30. Berapa banyak dompet baru Anda? Berapa banyak dompet baru anda? Ia dijual, jadi saya mendapatkannya dengan harga yang hebat. Itu hebat. Berapa banyak yang anda bayar untuknya? Saya membayar $50 untuknya. Ia pada asalnya $100, jadi saya mendapat diskaun 50%. Itu tawaran hebat. Anda menyimpan sedikit wang. Ya, saya sangat gembira dengan harga. Selain itu, saya suka reka bentuk dan kualiti. Ia kelihatan hebat pada anda. Anda membuat pembelian pintar. Terima kasih, John. Saya gembira Anda fikir begitu juga. Pasti. Ia sentiasa baik untuk mencari tawaran yang baik dan mendapatkan nilai untuk wang kita. Saya bersetuju. Penting untuk memperhatikan perbelanjaan kita dan membuat pilihan bijak. Sudah tentu. Ini semua tentang mencari keseimbangan antara kualiti dan kemampuan. Baik kata, John. Saya sangat gembira dengan dompet baru saya. Ia bernilai harganya. Saya gembira mendengarnya, Anna. Nikmati menggunakannya. Terima kasih, John. Saya pasti akan. Ia adalah salah satu aksesori kegemaran saya sekarang. Saya dapat melihat mengapa. Ia sesuai dengan anda dengan sempurna.